Kerana yakinlah Sayyidatina Khadijah berkata, "Wahai suamiku, andai tulang belulangku ada harganya." Sebab dah habis dah untuk Islam, habis. "Andai tulang belulangku ada harganya, juallah." Dan kemudian hasil daripada jualan itu, gunakanlah untuk agama Allah. Sayyidatina Asiyah yang bersuamikan Fir'aun. Wah, ini lagi hebat ni, lagi dahsyat ni. Perempuan tak Fir'aun, Sami'un kan? Ya? Itu pun dah pening kepala dah, bukan Fir'aun. Ini Fir'aun ni, Masya Allah. Yang mengaku dirinya Tuhan. Wa ana rabbukumul a'la. Aku ni Tuhan yang maha tinggi. Itu Fir'aun cakap dalam Quran sebut. Dah sampai tengah padang pasir. Di situlah Allah perintahkan supaya ditinggalkan Hajar dengan anak andanya. Hajar mengungkapkan satu soalan hebat. Satu soalan tentang keyakinan dalaman. Tak payah, tak ada pun Hajar nak bayang, "Ya Allah abang, menasabah ke letak kat sini? Kok datang karang unta padang pasir ke, rimau singa, serigala?" Innalillah lah jawabnya bang. Oi, ah, kalau kita lah tu. Ya. Ustazah rasa kalau ustazah perempuan, ya Allah, 5 hari 5 malam tak berhenti bercakap. Kalau letak dekat padang pasir dengan anak kecil. Bertuah sungguhlah suami aku, kita katakan ya. Kalau ustazah lah. Ya, kalau perempuan pun sama 2 kali 5. Dan Aisyah boleh berpesan dengan para sahabat. "Andai aku meninggal dunia, jangan kuburkan aku di sebelah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan kuburkan aku dekat dengan ayahandaku. Aku malu dengan ketiga-tiganya." Padahal tu suami Aisyah. "Aku malu dengan Nabi, aku malu dengan Umar, aku malu dengan ayahandaku Abu Bakar. Kuburkan sajalah aku di tempat bersama-sama dengan sahabat yang lain. Di perkuburan Baqi." Tawaduknya Aisyah. Ada satu hamba Allah tu, tuan-tuan, risau ya dia. Perempuan lah, isteri. Ya, dia duk risau, "Bang, kita kena pindah ni bang, rumah ni. Ya, rumah ni kecil. Besok anak cucu nak balik macam mana bang? Nak tidur mana anak cucu kita nak balik?" Masa dia cakap tu perempuan, anak sulung dia bawa ambil UPSR. Bayangkan berapa tahun dia nak menderita, fikir anak cucu nak balik. Kahwin pun belum anak sulung.